Oke, Dedi ada kasih tuh. Dedi, Dedi ya, Dedi. Selamat tinggal, rasakan. Nampak tuh guys. Assalamualaikum guys. Welcome back to Hari Gaming. Korang apa khabar? Ha, guys, hari ni saya guys. Sebenarnya guys, patung saya guys. Teddy bear saya hilang. Saya bangun-bangun je. Teddy bear saya hilang guys. Dan sekarang ni, saya kena pergi cari teddy bear. Dan game yang kita orang main ni adalah Escape Evil Teddy Factory. So maksudnya kita dalam kilang lah kan. Tapi itulah, apa kaitan kilang ni dengan teddy bear saya yang hilang? Mungkin teddy bear saya ada kat sini kot kan? Mungkinlah. So, yang bersama kita pada hari ni, kita ada DS Robotnik, ada Zala, ada Adib, ada Maisara, ada Zafran dan juga The Shadow. Alamak, ini ke teddy saya eh? Syap, ini ke teddy saya? Teddy, teddy eh? Alamak, apa yang berlaku ni korang semua? Ah, escape from evil Teddy to the van. Wow, ya Allah, dah tertangkap guys. Aduh. So sebenarnya saya kena ambil Teddy saya ni. Okay, sebab Teddy saya ni dicuri guys. Okay, dicuri oleh Teddy yang besar tu. Dan saya kena keluar ikut van tu. Cepat. Teddy tu kejar saya. Okay, alhamdulillah berjaya guys. Teddy, dia dapat naik tak? Tak dapat naik. Wih, tengok tu guys. Ya Allah. Ganasnya Teddy tu. Tapi tak apalah. Sekarang ni, saya dah ada Teddy bear bersama saya. Saya kena keluar daripada tempat ni. Cepatlah korang semua. Mana tempat ni? Okey, ada banyak bayang-bayang lah. Tu bayang-bayang kita ke tu? Okey, ada sesuatu kat sini. Ni apa ni? Yang ni macam robot je kan? Tapi tak apalah. Marilah kita larikan diri. Kita kena selamatkan. Eh, salah. Kenapa? Kenapa awak Zala? Lompat je lah Zala. Tak ada benda pun tu. Lompat je. Kita sekarang ni kita kena... Oh, jatuh pula. Kita kena larikan diri je sebenarnya. Sebab... Sebab guys, kita dah ada Teddy bersama kita. Ha, ni lah. Teddy bear saya yang dicuri tadi. Dapat semula, tapi itulah guys. Kita kena ambil kunci dulu. Lepas tu kita kena pergi balik kan? Okey. Saya dah mati ke? Saya dah mati kan tadi kan? Tapi alhamdulillah lah. Okey. So, faham. Kita kena larikan diri cepat guys. Cepat. Siapa jatuh tu? Maaflah, saya tak tolak awak eh. Saya tak tolak eh. Awak yang jatuh sendiri. Jom. Kita pergi mana pula ni? Banyak sangat dia punya tempat ni. Apa ni? Kan? Dia suruh kita pergi sana, pergi sini. Tapi sekarang ni saya tak nampak lah gelap sangat ni. Weh, cubalah. Okey dah. Okey. Buka pun lampu dia. Kita kena, objektif kita exit the office. Kita kena keluar daripada office ni. Tapi macam mana eh? Korang tahu ke macam mana? Kalau korang tahu, tulis di ruang komen. Korang pernah main tak game ni? Rasanya pernah kot kan? Korang pernah kan? Takkan tak pernah. Okey. Wish, apa benda ni? Oops. Okey. Alhamdulillah. Ya Allah. Saya kena tadi kan? Tapi saya tak mati. Bermaksud. Allah. Terkejut saya guys. Alamak. Teddy yang besar tu ada lagi. So. Macam mana? Macam mana? Allah. Tertangkap guys. Ya Allah. Dia main serang je kan? Dia tak bagi tahu pun macam mana. Okey. Sekejap. Macam mana? Okey. Ni Teddy dia. Okey. Lepas tu kita kena. Oh. Faham. Pergi sini. Pergi sini. Cepat. Alhamdulillah, macam tu je rupanya. Kenapa saya mati? Bukan. Lari. Tolong. Ada Teddy besar kejar saya. Tolong, saya takut. Kenapa dia laju sangat ni? Cepat. Tolong. Ya Allah, nanti dia curi Teddy saya. Jangan curi Teddy saya. Dialah teman saya, cepat. Alhamdulillah, guys. Berjaya juga akhirnya. Lega guys. Lega sangat ni. Pergi mana? Zalah pergi mana Zalah? Zalah ni. Ni nak pergi mana guys? Kawan-kawan kita yang lain mana? Ada Shadow. Ada Shadow. Jomlah ada Shadow. Jom. Masalah sini ya? Kenapa masalah? Kena cari kunci. Faham.
Kita kena cari kunci, guys. Kunci ni mesti ada kat depan tu, kan? Oops. Okay. Sekarang ni saya nak tolong. Oh! Ya Allah. Saya tak nampak, guys. Aduh. Weh, game ni ada masalah lampu lah. Saya serius tak nampak benda tu, kan? Aduh, jap. Apa yang saya buat ni? Saya, oh, faham, faham. Kena lompat kat sini lah. Lah, easy je lah kalau macam tu. Aduh, sebab kat bawah tu ada merah. Dia jadi susah tau. Shh. Okay. Ah, dah terbuka pun. Alhamdulillah. Kita dah tekan tu, tadi tu. Dan, jom, jom. Kita larikan diri, guys. Cepatlah. Okay, semua. Kita kat mana ni? Objektif dia exit the broken elevator. Climb to the top. Oh, kita kena panjat ke atas ni. Alah, come on lah. Nak panjat je easy lah, guys. Easy sangat je lah. Saya senyum je benda-benda. Tapi itulah. Kalau ada orang tolak saya, memang saya belasah dia. Jangan tolak saya tau, Zafran. Zafran jadi jadi ninja. Pergi mana ni? Saya pergi mana ni, guys? Sudah percaya ke? Lah, dah percaya. Macam pernah tengok je gambar ni. Siapa eh? Macam yang makcik library tu, kan? Aduh, saya lupa nama dia. Siapa eh nama dia? Orang ingat tak nama dia? Lupalah saya. Makcik apa eh? Ingatlah, tapi tak apalah. Sekarang ni, ada Teddy kat belakang kita. Kita kena find the screwdriver to open the vent and escape from the Teddy. Run! Oh, jumpa, jumpa. Bukan. Mana? Pergi, jom. Teddy tu. Dah jumpa. Cepat! Sebelum Teddy datang. Alhamdulillah. Teddy tu dah nak datang dah tadi, guys. Tu Teddy tu. Okey. Dah berjaya dah kita. Alhamdulillah. Run lagi dia kata. Kenapa Teddy tu boleh kejar kita sampai sini ke? Tak boleh, kan? Tak boleh. Dia kejar kat depan tu, cik. Okey, jom. Okey. Alhamdulillah, dah terbuka dah. Hei! Dikejar lagi lah. Ya Allah. Nasib baik shadow tutup, guys. Kalau tak ambil lah kita. Nasib baiklah shadow pergi tutup. Okey, sekarang ni exit the hallway. Okey, jom. Jom. Tapi Teddy tak ada, kan? So, kita boleh lah lambat-lambat sikit. Tapi sekarang, kenapa dia mati? Zafran, kenapa awak mati, Zafran? Benda tu easy je, Zafran. Awak kan geng-geng Naruto. Macam mana dia boleh mati, kan? Dia kan geng Naruto. Ni, pintu ni boleh buka tak? Assalamualaikum. Boleh buka tak? Tak boleh. Oops. Okay, kenapa benda ni? Okay, buka, cepat. Alhamdulillah. Dah percaya ke kita? Bukan, kita kena exit pula kilang ni, guys. Kilang ni sebenarnya, kilang, jap, kita tengok. Kilang ni adalah kilang permainan, kan? Kilang toys, kan? Patutlah Teddy tu nak ambil kita. Maksudnya, kilang ini dah disumpah, guys. Ada hantu Teddy yang besar. Dia dah ambil semua Teddy yang ada. Sebab tu Teddy bag kita orang semua. Dia ambil masa kita orang tidur. Fahamlah saya game ni. Macam tu rupanya. Dia nak ambil semua Teddy kita. Tapi kita macam biasalah. Kita takkan benarkan. Apa ni? Alifu logistik. Apa maksudnya? Kenapa ramai mati? Tak boleh kena ni. Okey, faham. Faham. Tak boleh kena. Tak boleh kena ni. Kena toys ni. Kalau kena toys ni, auto meninggal, guys. Tapi, come on lah. Saya pro. Nasib baik. Wih. Terkejut saya, guys. Kita pergi mana ni? Pergi bawah je. Okey. Turun ke bawah macam tu je. Lah, dah berjaya ke? Belum lagi. Tapi kan? Kalau korang main game ni, seram tau music dia. Macam seakan-akan ada Teddy tu kat situ. Tapi tak ada pun Teddy, tak ada, kan? Teddy tak ada lah. Okay. So, dia kata exit the garage, guys. Okay. Jom. Kita kena keluar dia. Kena keluar daripada garage ni. Tapi macam mana kita nak lalu? Okay. Tunggu dia tu tertutup. Inilah garbage ni. Sampah, kan? Dia kata kita kat sampah. Kat sampah pula. Kat pembuangan sampah, kan? Garage punya sampah. Tapi itulah. Kita ni, kan? Sebenarnya, berada di luar, faktor kilang tu dah sebenarnya. Tapi itulah, masih lagi Teddy tu cuba kejar kita.
Itu dia larikan diri. Eh, terkorak ke? Apa ni? Apa ni? Skruki? Apa ni? Oh! Okay, faham. Ni kunci guys, itu kita keluar daripada tempat ni. Jom. Kita dah, Allah, mati pula. Sikit je lagi nak menang. Macam mana boleh mati dia, Arif? Ya Allah, Arif. Cepatlah, jangan mati lagi. Okey, dah berjaya. Buka. Alhamdulillah. So, bolehkah kita keluar? Bolehkah kita keluar daripada tempat ni? Saya rasa kan, macam tak boleh je. Rasanya boleh kot. Okey, Alhamdulillah. Berjaya ke? Exit the storage room. Allahuakbar. Kita kena exit the storage room lagi. Shadow. Jom Shadow. Macam mana ni Shadow? Okay. Otor bawah ni je. Okay. Faham. Lah. Ada Teddy tu. Okay. Kita kena kalahkan Teddy dengan gunakan roket ni guys. Okay. Dan kita kena elak daripada kotak-kotak yang dibaling oleh si Teddy ni. Oh. Lari. Kuat juga Teddy ni guys. Cepat. Okay. Lari. Wih, lajunya Teddy. Lajunya Teddy, guys. Teddy sangatlah laju. Mana Teddy? Oh, kat ujung tu. Boom. Tembak dia. Tapi macam tu. Oh, Allah. Saya kena, guys. Teddy tu balik kotak kat saya. Ya Allah. Teddy ni. Ambil ni. Oh, Allah. Kena tangkap. Saya kena tangkap ke? Ya Allah. Auto meninggal. Sabar. Tak apa. Teddy, siap lawak apa ni? Tunggulah. Okay. Pusingan kedua. Awak akan berhadapan dengan saya, guys. Cap. Tembak. Boom. Jadi gini. Boom. Saya tak boleh datang dekat. Nanti dia tembak dia. Cepat. Lari. Kita boleh pergi belakang ni. Boleh sembunyi kat belakang ni. Cepat. Takut saya tersekat dekat situ. Boom. Lari. Aduh. Game ni nampak macam easy tapi seram, guys. Okay, Teddy dekat situ. Teddy. Selamat tinggal. Rasakan. Nampak tu, guys. Teddy ni robot je sebenarnya. Okay. Dah percaya ke? Jom. Cepat. Larikan diri sebelum Teddy tu bangun kembali, guys. Habis lah kita amboi si Zafran. Dia boleh menari lagi kat situ. Sekarang ni kita pergi mana ni? Kita nak pergi mana ni? Okey, yang ni. Okey, lepas tu jom kita keluar. Kenapa saya tersekat? Kita nak pergi mana? Saya naik lori. Open the gate and escape with the truck. Wey guys, auto pandai bawa truck tau. Congratulations, you escape Teddy's Toy Factory. So 170 lompat, 5 kali mati guys. Ya Allah, 5 kali mati. Tapi tak apalah. Yang penting kita berjaya kan. Okay guys, so akhirnya sebenarnya kita orang dah berjaya dah guys. Berjaya kita orang selamatkan Teddy kita orang tu daripada Teddy yang jahat yang ada kat kilang tu kan. Ninja selalu pro kata Zafran. Betul juga kan. Tapi saya lagi pro guys. Okeylah guys, itu sahaja daripada kita orang semua. Jangan lupa subscribe Harith Gaming guys. Terima kasih untuk 100,000 subscribersnya. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Bye-bye. Lompat. Lama je tak lompat.